perkenalkan permainan yang dibuat oleh kumpulan saya. Nama itu ialah milk ticket. Selain itu, kami juga menggunakan bahan yang mesra alam, contohnya karton. Kemudian, kumpulan saya akan mula memperkenalkan karya kami. Apabila kita bermula main game, kita akan lahir start. Kemudian, kita boleh melalui satu untuk berjalan. Nama saya Elderly. Ini ialah permainan poker terhadap kita sudah membeli tempat ini. Nama saya ialah ini ialah matawa yang digunakan dalam permainan ini. Nama saya Kevin Wijaya Pangestu. Apabila kita tiba di encounter, kita mesti ambil encounter card. Hai, nama saya Deshon. Ini ialah laksaran permainan ini.